அந்த பாடி க்ரீம் கொடுத்துட்டு 1200 ada makanan macam mana adik? Ada jaga ke tak jaga makanan? Semua makan lah. Jadi itu barang semua makan. Ayam telur semua makan. Ini adik? Ketan. Sebelah sini ya. Panik teruk. Ini ayam telur. Ayam. Ini. Koko, barang koko adik? Makan. Milo coklat semua makan. Itu kacang tanah. Makan juga. Udang sama ikan bilis tak ada. Ya, tapi kalau itu makan peanut butter. Sama kan? Itulah, betul lah. Ini ada sebelah sini. Ketan. Tapi dia tak suka apa, seafood. Ini. Tak. Ini. Ikan apa ini? Ikan kayu. Kambing dia tak makan. Kambing dia makan. Sotong semua dia tak makan. Ketan tak makan. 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 Daging. Daging. So, paling teruk sini dia. Paling teruk. So, you dah makan ayam sama telur. Ha? Sebab ini ayam suntikan sekarang. Banyak orang sakit sebab ayam ini. Ayam sama telur. Okay? Ni koko punya barang apa-apa dari koko kena berhenti. Dia selalu minum Milo. Tak payah lah minum. Keluar ini. Ibu kasi keluar ini. Kacang tanah. Kacang selalu dia makan tu lah. Ini semua lah. Ibu tahu lah. You dengar apa ibu cakap. Umur you berapa? Kecil-kecil sudah. Kecil-kecil sudah sakit teruk.